Why? Style lah dia orang ni. Composition dia tu, ni band ni padu, band ni power. Serius, band ni tengok macam sebab dia bawa ada satu material. Hai, assalamualaikum. Saya Syahir. Saya Syafiq. Kita bersama lagi dalam Longan Garage Review and Reaction. Terima kasih Malaysia Indonesia Brunei Singapura yang keep supporting channel ni. You are memang rare, rock and roll. Apa lagi? So, rare, rock and roll. Kita dalam episod kali ni, ini kita banyak cover band-band di local. Alright. Malaysia punya, untuk kita exposekan diorang ni supaya fan-fan di luar sana boleh tengok, even mungkin fan-fan Indonesia. Betul. Boleh check out band-band lokal Malaysia yang padu-padu juga. Betul. Yes. So, next band, band ni kita dah dengar. Alright. Dan waktu dengar tu memang impress gila macam, betul. Wow, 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 ini lokal Malaysia punya band kan. Tapi kali ni kita nak dengar yang live version. Lagu lain. Okay, live version. Lagu apa tu? Kerana Bintang. Kerana Bintang daripada The Weeknd punya live session. So tanpa buang masa, kita dengarkan Prasasti Kerana Bintang. Kerana Bintang, Kerana Bintang, Style lah dia orang ni.
Syed masa first dengar aku kan, Syed memang tertarik dengan tone suara dia. Ha. Nyanyian dia tu. Nyanyian eh? Ha. Oh, itu je. Itu je terus buat ush. Ah, okay, nak dengar. Nak dengar, lepas tu kita dah dapat dengar dia punya whole lagu tu. Ha. Macam mana dia susun composition dia. Composition dia. Composition dia tu. Ni band ni padu, band ni power. Ha. Serius, band ni tengok macam sebab dia bawa ada satu material EP. Tapi cara dia main, cara dia susun music tu kan, macam kemas lah. Macam macam dia cakap. Dia jadi lah. Dia jadi. Susah lah cerita. Ha. Dia tak perlukan macam, even ialah dia banyak main sound yang even chord biasa kan, tapi dia dapat susun tu cantik. Dia keep height tu, dia tak berhenti lah. Macam kan, start daripada first line sampai habis lagu. Dan ada lagi lagu-lagu lain-lain kita dengar. Memang tak dengar lagu lain. Boleh kan untuk kita bagi apa tu, debut untuk Prasasti kat channel ni, kita dengar dua lagu. So you all kena check out band ni. Next song lagu apa? Next song lagu Mat Salleh tu. Lagu apa? Alamak, nanti kita check.